Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair, amma ba'du. Alhamdulillah yang dimuliakan Tuan Pengurusi dan seluruh saf jawatan kuasa Surau Al-Falah, Bandar Damai Perdana, Bandar Damai Perdana, serta para jemaah dan penonton-penonton muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana masih diberi kesempatan untuk sama-sama kita meneruskan program majlis ilmu kita, kuliah takmir secara maya, secara online, disebabkan pandemik yang masih lagi tidak turun-turun lagi kesnya itu. Mudah-mudahan sama-samalah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, sama-samalah kita memperbanyakkan munajat, istighfar dan taubat kita kepada Allah taala. Mudah-mudahan itunya perbuatan seperti itu menjadi asbab kepada turunnya rahmat Allah taala, reda kemurkaan Allah dan turun rahmat Allah taala. Jadi musibah yang Allah taala timpakan ini tak lain dan tak bukan adalah disebabkan angkara tangan-tangan kita sendiri, tangan-tangan manusia yang melakukan banyak kemungkaran, maksiat, kezaliman dan seumpamanya. Jadi kita kena kembali balik kepada Allah Ta'ala, jalan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memadamkan kemurkaannya itu dan menurunkan rahmat dan kebaikan. Itu poin yang paling penting, tuan-tuan. Selain daripada kita berikhtiar mencari ubat, kita suntik vaksin, kita menjaga SOP, itu semua adalah asbab-asbab yang kedua. Tapi yang pertama sekali ialah kemurkaan Allah Ta'ala yang ditimpakan kepada seseorang ataupun kepada satu kelompok manusia itu, seperti mana Allah Ta'ala menyebut wa ma asabakum min musibatin, tidak apa sahaja yang Allah Ta'ala timpakan musibah kepada seseorang itu ataupun kepada satu kelompok manusia itu, fabima kasabat aidikum, maka sebenarnya itu adalah disebabkan Allah turun musibah sebab kejahatan, kemungkaran, kemaksiatan, kezaliman yang dilakukan oleh tangan-tangan manusia, sebagai peringatan daripada Allah Ta'ala kepada kita. Jadi mudah-mudahan sama-samalah kita menjadi golongan yang berfikir, golongan yang mengharapkan bantuan Allah Subhanahu wa taala untuk menyelesaikan masalah-masalah kita. Sebab dengan akal kita tak akan mampu selesaikan masalah. Selagi kita tidak kembali kepada Allah Taala, selagi itulah Allah Taala akan terus timpakan kita dengan berbagai masalah, musibah. Jadi kita kena beriman dan bertakwa kepada Allah Taala, seperti mana juga firman Allah Taala, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Siapa yang bertakwa kepada Allah Ta'ala, apa itu takwa? Kita laksanakan segala yang Allah perintahkan dan tinggalkan segala yang Allah larang. Kita mencari keredaan Allah Ta'ala. Ya ja'allahu makhraja. Allah Ta'ala akan bagi kepada kita ni jalan keluar daripada segala penyelesaian masalah. Jalan keluar bagi penyelesaian masalah. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dan Allah akan bagi rezeki daripada jalan yang tak disangka-sangka. Hari ini ekonomi kita, ekonomi negara semuanya merudum, tuan-tuan. Tapi dengan jalan ketakwaan itu, jalan ketaatan itu, dia membuka pintu-pintu rezeki kita, insya-Allah. Kerana yang memberi rezeki ialah Allah Ta'ala, yang menahan rezeki juga adalah Allah Ta'ala. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah,
InsyaAllah dalam pertemuan ini kita akan sambung pengajian kitab Mastikah Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita masih lagi membahaskan berkaitan dengan hadis yang ke-13. Daripada pertemuan yang lepas kita telah membicarakan berkaitan dengan asas iman, asas iman 6 perkara, 6 rukun. Kita sempat membahaskan yang pertama, kedua dan yang ketiga. Dan insyaAllah pada pertemuan ini kita akan sambung, iaitu yang ketiga, keempat dan kelima kita akan habiskan. Iaitu yang ketiga ni apa dia? Adanya kitabullah, kitab-kitab Allah Ta'ala. Wajib kita beriman, wajib kita percaya adanya kitab-kitab Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang diturunkan. Jadi kita lihat huraian di sini menyatakan hukum-hukum dan peraturan-peraturan, iaitu syariat Allah yang disampaikan Allah Ta'ala melalui perantaraan malaikat wahyu. Siapa dia? Jibril alaihissalam. Allah Ta'ala tugaskan Jibril ni untuk menyampaikan wahyu Allah Ta'ala kepada Nabi-Nabi ataupun Rasul-Rasul Allah Ta'ala. Jadi apa yang disampaikan? Hukum dan peraturan Allah, ataupun kita sebut syariat, syariat Allah Ta'ala. Jadi hukum dan syariat, hukum dan peraturan ataupun syariat Allah Ta'ala itu ditulis, dibukukan sebagai sebuah kitab untuk dibaca dan dipelajari serta diamalkan oleh sekalian umat manusia. Itulah kitab Allah Ta'ala. Adanya kitab-kitab Allah Ta'ala maksudnya apa? Firman-firman Allah Ta'ala, amaran Allah Ta'ala, galakan Allah Ta'ala, hukum Allah Ta'ala, peraturan Allah Ta'ala, semuanya itu dibukukan. Kenapa dibukukan? Dibukukan supaya apa? Manusia ni dapat ambil manfaat. Kita boleh belajar, kita boleh faham dan kita amalkan dalam kehidupan manusia ini, supaya kita dapat melakukan sesuatu itu berdasarkan apa yang dikehendaki oleh Allah. Jadi Allah Ta'ala turunkan kitab itu, Allah Ta'ala bukukan, Allah Ta'ala turunkan dia sebagai manual, panduan kehidupan manusia. Lebih-lebih lagi Al-Quran ini yang Allah Ta'ala akan jaga dia sampai hari kiamat. Jadi walaupun Nabi SAW telah wafat 1400 tahun yang lepas, akan tetapi jaminan Allah Ta'ala memelihara kitab Allah Ta'ala Al-Quran ini supaya manusia yang terkemudian, termasuklah zaman kita dan akan datang nanti, kita mampu mengetahui jalan kebenaran, jalan yang Allah Ta'ala perintahkan kepada baginda Nabi Muhammad sampai kepada kita. Jadi kita tidak ada alasan, tidak ada alasan nanti di hadapan Allah Ta'ala, sebab Allah Ta'ala telah turunkan satu peraturan, satu hukum, satu syariat, cara untuk kita mendapat redha Allah Ta'ala dan syurga Allah Ta'ala, journey to heaven, perjalanan ke syurga Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala dah tunjukkan, Allah Ta'ala dah tunjukkan jalan-jalan tersebut. Itu rukun yang ketiga, rukun iman yang ketiga, percaya kepada kitab-kitab Allah Ta'ala. Yang keempat, wajib kita beriman dan percaya adanya Rasul-Rasul Allah, utusan-utusan Allah Ta'ala. Jadi sememangnya dimaklumi bahawa undang-undang dan peraturan-peraturan Allah, iaitu syariat Allah Ta'ala itu tidak dapat difahami sebagaimana yang semestinya oleh kebanyakan manusia. Jadi Allah Ta'ala turunkan kitab Quran dan hadis ini, Quran ini dalam bentuk, kita lihatlah, dia dalam bentuk, kita kata bahasa mudahnya macam matan lah. Dia kena ada huraian, dia kena ada kefahaman bagaimana cara untuk kita amalkan perkara tersebut. Macam kita ada buku manual, tuan-tuan, kadang-kadang kita baca buku manual apa-apa barang kita beli, barang elektronik, kadang-kadang kita tak faham ataupun kita kurang faham, ataupun kadang-kadang kita salah faham, dia cakap lain, kita faham lain. Jadi untuk memastikan perkara yang Allah Ta'ala sampaikan itu manusia kebanyakan juga faham, maka Allah Ta'ala hantar utusan Allah Ta'ala untuk menerangkan, untuk memberi tunjuk ajar. Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang amat bijaksana, Allah telah memilih orang yang diketahuinya layak menjadi penyampai dan pensyarah yang menerangkan undang-undang dan syariat Allah Ta'ala itu satu persatu kepada keseluruhan umat manusia. Dan pensyarah itulah yang kita sebut sebagai utusan Allah Ta'ala, Rasul-Rasul Allah Ta'ala. Jadi tugas Nabi dan Rasul ialah untuk menyampaikan apa yang Allah Ta'ala perintahkan dan menghuraikan, bahkan membimbing dan memberi tunjuk ajar. Kita sebut sebagai sunnah.
Kita lihat bagaimana Nabi dia merealisasikan, bagaimana Nabi menterjemahkan kandungan Al-Quran itu dalam kehidupan Nabi. Jadi segala perbuatan Nabi yang kita lihat, perkataan, perbuatan dan juga ikrar Nabi itu ialah berpandukan Al-Quranul Karim. Jadi Nabi, kalau Quran itu adalah satu bahan bacaan yang bercetak, yang bertulis, Nabi adalah Quran yang bergerak. Nabi adalah Quran yang bergerak, maksudnya Nabi telah menterjemahkan semua intipati Al-Quran itu dalam kehidupan baginda Nabi, supaya kita dapat melihat contoh, dapat melihat contoh supaya kita dapat ikut dengan mudah. Jadi itulah tujuan kenapa Allah Ta'ala hantar Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul. Kenapa Allah Ta'ala tak turunkan saja kitab sebiji, turun, baca sendiri. Kalau baca sendiri tuan-tuan, buku teks pun budak-budak baca pun kadang tak faham. Kadang tak faham, kadang kurang faham, kadang yang lebih dahsyat lagi dia salah faham. Lain yang penulis tu sampaikan, lain sebaliknya pula yang difaham. Itu juga boleh jadi tuan-tuan. Itu baru buku teks. Buku-buku yang lain, apatah lagi buku manual kehidupan Allah Ta'ala, Quran ini ataupun kitab ini, kalau salah fahamnya itu lagi dahsyat kesan dia. Lagi dahsyat kesannya itu. Jadi Allah hantar Nabi dan Rasul. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, itu rukun iman yang keempat. Dan yang kelima iaitu adanya alam akhirat. Wajib kita beriman dengan adanya alam akhirat. Lepas kita mati, kita akan dihidupkan kembali dan akan ada satu lagi alam. Nama pun akhirat, maksudnya akhir. Lepas alam akhirat ni tidak ada lagi alam, dan kita akan hidup di alam akhirat ini kekal, kekal abadi. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, sesuatu undang-undang dan perlembagaan tidak akan ada nilainya kalaulah tidak dihormati dan dipatuhi. Maksudnya satu undang-undang, satu peraturan ataupun perlembagaan tidak akan dinilai, manusia tidak akan nilainya sebagai satu yang baik ke tak baik ke kalau tidak dihormati dan tidak dipatuhi. Jadi kalau ada undang-undang dan tidak dipatuhi, tak ada nilai. Jadi bagaimana untuk kita pastikan satu undang-undang itu, satu peraturan itu manusia patuhi dan hormatinya. Bila dipatuhi dan dihormati, barulah undang-undang itu dia ada nilai. Tapi kalau sekadar undang-undang, orang tengok gelak je tuan-tuan. Kalau tak diamalkan, tak ada orang hormat, tak ada orang nak ikut pun. Jadi undang-undang tu dia tidak ada nilai. Jadi kebanyakan manusia tidak menghormati sesuatu undang-undang atau perlembagaan, melainkan setelah mengetahui balasan baik bagi orang yang menghormati dan mematuhinya, dan balasan buruk bagi orang yang mencabuli dan mencuaikannya. Sama juga undang-undang kita tuan-tuan. Kalau undang-undang jalan raya itu tidak ada penguatkuasaan, sekadar ada undang-undang, had laju 70, had laju 110. Tapi kalau orang langgar, tak ada tindakan apa-apa. Orang tak kisah, orang tak hormat dengan undang-undang. Tapi bila langgar, kena saman. Bila buat baik, dapat ganjaran contohnya. Kat dunia ni tak adalah undang-undang bila kita patuh arahan, kita dapat ganjaran, tak ada. Bawa kereta had laju tak lebih 110. DPJ datang bagi hadiah, tak ada lagi tuan-tuan kan. Cuma langgar dapat balasan, tu je. Tapi Allah Ta'ala maha kaya. Kita langgar, Allah bagi balasan. Kita taat, Allah bagi ganjaran. Itu Allah Ta'ala yang maha kaya, yang maha adil. Jadi kebanyakan manusia ni tidak akan menghormati sesuatu undang-undang, peraturan. Jangan kata undang-undang Allah, undang-undang manusia pun mereka tidak akan hormati kalau tidak ada penguatkuasaannya tu. Jadi mereka akan mencabuli dan mencuaikan undang-undang yang sedemikian. Maksudnya yang tidak ada penguatkuasaan. Oleh sebab kehidupan manusia di atas dunia ini adalah untuk sementara. Sementara waktu sahaja, singkat sangat, maka balasan yang sepenuh-penuh kesempurnaannya dan seadil-adil keadaannya itu tentulah tidak difikir layak diberikan seseorang menerimanya dalam alam dunia yang sementara ini. Sebab dunia ini sekejap, jadi kalau nak balas pun sekejap. Nak bagi ganjaran kebaikan pun sekejap, nak bagi azab pun sekejap. Nak bagi keadilan yang sebenar-benarnya. Bahkan bagi melayakkan yang tersebut, diakui benar adanya satu alam yang berpanjangan lagi kekal abadi, iaitu alam akhirat.
Alam yang tidak ada lagi penghujung. Jadi alam ni terlalu lama, bahkan tidak ada penghujung. Jadi di situlah akan dibalas segala kebaikan dan keburukan kita, dengan seadil-adilnya, dengan selayak-layaknya. Contohnya tuan-tuan, kalau kat dunia ni seseorang tu dibunuh seorang, dia dibalas bunuh. Bunuh balas bunuh. Tapi kalau dibunuh 100 orang tuan-tuan, dia dibalas bunuh sekali juga kan. Dibunuh seorang pun dia dibalas bunuh sekali, dibunuh 100 orang pun dia dibalas bunuh sekali. Sebab apa? Adil tak tuan-tuan? Dari segi logiknya tak adil lah kan. Dibunuh 100 orang, dia kena bunuh sekali je. Kenapa dia tak kena bunuh 100 kali? Sebab bila dah kena bunuh sekali, dia mati, dia tak hidup lagi. Kalau dia bunuh seorang, yelah kita nampak lah, seorang balas seorang, dia mati. Tapi kalau dia bunuh 1000 orang, macam Hitler dulu tuan-tuan, berapa juta dia bunuh Yahudi dulu. Contohlah banyak kekejaman peperangan, dia bunuh beribu-ribu orang. Ataupun kita dengar hukuman penjara selama 100 tahun, 500 tahun, 1000 tahun. Logik tuan-tuan. Disebabkan kejahatan yang begitu banyak, hakim menjatuhkan penjara 150 tahun contohnya. Logik tak tuan-tuan? Dia akan dapat tak hukuman tu? Tak, sebab mungkin dia akan mati lebih awal lagi. Jadi bagaimana baki tu? Tak terlaksana juga. Jadi kat situ kita nampak ada ketidakadilan. Jadi kerana itulah Allah Ta'ala jadikan satu alam akhirat, alam yang berpanjangan, yang Allah boleh balas semua kejahatan seseorang itu. Kalau dibunuh 100 orang, dia boleh dibunuh 100 kali di akhirat nanti. Dia akan merasai bagaimana kesakitan setiap orang yang dibunuh tu, dia akan rasa balik. Sebab apa? Lepas dia bunuh, dia tak mati, dia laksanakan lagi hukuman bunuh ke atas dia. Dia akan diazab, dia akan direjam, dia akan diperlakukan seperti mana yang dia buat dulu di dunia. Jadi sebanyak mana kejahatan yang dia buat, dia akan dibalas balik setimpal dengan kejahatan yang dia buat. Tapi kat dunia ni kita tak mampu nak balas setimpal, dengan terhadnya masa umur kita ini dan banyak kekangan-kekangan yang lain. Maka Allah Ta'ala yang maha bijaksana, dia menciptakan satu alam yang namanya akhirat untuk membalas dengan seadil-adilnya. Ini berdasarkan logik pun kita nampak begitu logiknya alam akhirat ni. Kenapa Allah Ta'ala wujudkan dia itu. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, jadi Allah Ta'ala akan mewujudkan alam ini yang berpanjangan lagi kekal, dan alam ini bermula daripada masa berakhir hidup manusia di alam dunia ini. Maksudnya apa? Bila kita mati, seorang manusia itu mati, maka bermulalah alam akhiratnya, yang mana dia akan memasuki dulu fasa yang pertama, iaitu barzah, alam barzah, alam kubur. Yang mana ulama mengatakan alam barzah ini adalah pintu gerbang kepada alam akhirat. Jadi orang yang dah mati ni, dia dah nampak dah alam akhirat itu, bermula dengan alam barzah, alam kubur itu. Kemudian akan berpindah kepada alam mahsyar nanti, setelah kiamat, setelah ditiupkan sangkakala. Jadi dia akan dibangkitkan di alam mahsyar pula, diperhitungkan. Kat situ kita kata macam proses mahkamah. Proses mahkamah, ada pendakwaan, ada pembelaan. Demikianlah keadaannya di situ. Kemudian titian sirat, dan akhir sekali barulah menuju kepada syurga bagi orang beriman, ataupun neraka bagi orang yang kafir kekal dalamnya. Dan orang yang beriman yang fasik, yang melakukan dosa, dia akan dihukum terlebih dahulu sebelum dimasukkan ke dalam syurga. Sebab dia ada iman dan Islam, maksudnya dia ada tiket, dia ada tiket nak masuk syurga, tapi dia kena selesaikan dulu urusan yang tak selesai. Jadi masuk syurga last, setelah selesai segala apa yang dia perlakukan, dia akan dibalas terlebih dahulu. Jadi begitulah antara perjalanan kehidupan di akhirat yang tidak ada penghujung, no ending. Masuk syurga sampai bila? Sampai bila-bila. Begitu juga dengan neraka, na'udzubillah. Bagi orang yang tidak ada iman, orang yang kafir ni mati kekal selama-lamanya dalam neraka Allah Ta'ala tanpa penghujung. Wala'udzubillah. Jadi demikianlah perjalanan kehidupan di akhirat nanti. Tambahan pula, manusia ini dijadikan Allah Ta'ala tersusun daripada jisim dan roh yang tidak akan habis atau binasa dengan berakhirnya alam dunia ini, sekalipun jisimnya itu menjadi hancur, debu ataupun abu. Jadi tuan-tuan, manusia ini terdiri daripada dua unsur. Unsur jasmani, fizikal kita, jasad kita ini, dan unsur yang kedua rohani, dalam kita, roh kita yang menghidupkan jasad ini, yang tidak akan habis.
Jadi kalau istilah mati ni ialah apa, terpisah antara jasad dan roh. Jadi bila terpisah jasad dengan roh, itu dinamakan mati. Matilah jasad itu. Terbakar ke, ditanam ke, jadi debu ke, tapi hakikat roh itu masih lagi ada. Bahagian roh itu tetap wujud, dan dia berpindah daripada satu keadaan ke satu keadaan hingga nanti dia akan bercantum semula dengan tubuh badannya itu, yang dibangkitkan kehidupan semula untuk masa yang kekal itu, iaitu di akhirat nanti. Jadi ulama mengatakan, walaupun ada khilaf di sini, kebanyakan ulama mengatakan kehidupan di alam barzah nanti ialah kehidupan roh. Roh kita yang akan diazab, roh kita yang akan mendapat kebahagiaan di situ. Jasad tu dalam kubur lah, dalam tanah itu hancur debu, tapi yang mendapat nikmat dan azab dalam kubur itu ialah roh kita. Jadi dia terpisah dengan jasad kita itu. Kemudian setelah tiupan sangkakala yang kedua, akan bercantum balik, roh tu akan masuk balik dalam jasad kita yang dah hancur tu untuk hidup semula dalam alam akhirat yang kekal abadi. Jadi alam akhirat yang diazab, yang dapat nikmat dalam syurga, semuanya seperti mana hari ini. Jasad kita, roh dan jasad. Roh dan jasad yang hidup sempurna. Adapun kematian itu ialah terpisahnya roh dan jasad untuk seketika. Dan roh akan mendapat balasan. Sebab apa? Dalam kubur juga Allah Ta'ala telah sediakan balasan yang awal, sebelum lagi dibicara dah dapat balasan. Bagi orang baik dia akan dapat balasan, dilapangkan selapang-lapangnya kuburnya itu, dibuka kita kata pandangan, macam TV lah kot, dibuka, dinampak tempatnya dalam syurga nanti bagaimana, bahkan disalurkan udara syurga ke dalam, udara daripada syurga tu ke dalam kuburnya itu, subhanallah, sebagai satu nikmat. Dan sebaliknya, orang ahli-ahli neraka ini pula dia akan diazab terlebih dahulu walaupun belum dihisap. Jadi diperawalkan, ni mukaddimah kepada azab dalam kubur. Itu pun dah dahsyat tuan-tuan. Dengan ular kala jengkingnya, dengan dihimpap kubur, himpitan kubur sampai tulang rusuk Nabi sebut sampai bercantum seperti ini, himpitan kubur. Itu bagi orang yang tidak taat kepada Allah Ta'ala. Jadi itu antara hukuman-hukuman yang diawalkan. Belum lagi dihisap tuan-tuan, dah terseksa. Apatah lagi setelah dihisap, bagaimana keadaan neraka Allah Ta'ala yang jauh lebih dahsyat, yang lebih menyakitkan. Na'udzubillahi min zalik. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat, jadi manusia ini ada dua unsur, jasmani dan rohani, dan roh itu akan bercantum balik dengan badan kita ini, jasad kita, untuk kita meneruskan kehidupan di alam akhirat nanti setelah kiamat. Itu yang kelima. Dan yang terakhir tuan-tuan, yang keenam, apa dia? Iaitu beriman dengan adanya qada dan qadar Allah Ta'ala. Wajib kita percaya adanya ketetapan, takdir Allah Ta'ala ini, sama ada yang baik ataupun yang buruk. Jadi daripada huraian yang tersebut, nyatalah bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala ialah pencipta seluruh alam meliputi manusia dan makhluk-makhluk yang lain. Jadi Allah Ta'ala adalah pencipta kita, pencipta makhluk-makhluk yang lain dan alam ini keseluruhannya. Dan dialah yang menyusun, mengatur dan menentukan hukum-hukum, undang-undang, peraturan-peraturan, bahkan setiap perjalanan kehidupan kita. Allah pencipta kita. Jadi segala apa yang berlaku dalam kehidupan ini tak terlepas daripada ciptaan Allah. Hatta perbuatan baik kita Allah cipta, perbuatan buruk kita pun Allah yang cipta. Allah yang izinkan semuanya itu berlaku, dan itu yang telah ditetapkan sejak takdir, sejak azali, dalam takdir seseorang itu. Jadi Allah yang menyusun segala-galanya, sama ada peraturan ke, undang-undang ke, hatta perjalanan kehidupan kita bagi segala keadaan makhluk keseluruhannya, bukan saja kita, termasuklah binatang, jin, pokok, alam, langit, bumi, semua perjalanan makhluk-makhluk ini Allah dah tentukan. Sama ada yang baik ataupun yang buruk. Tak kisahlah perjalanan kita, perbuatan kita yang baik ke yang buruk, semuanya Allah Ta'ala telah susun apa yang akan berlaku. Macam hari ini yang berlaku, yang satu perbuatan kita, yang kedua yang ditimpakan ke atas kita, benda buruk yang ditimpakan ke atas kita. Contohnya hari ini pandemik COVID-19. Ini juga antara musibah yang Allah Ta'ala tetapkan akan menimpa kepada kita.
Allah tetapkan kita yang akan hidup zaman ini, tahun 2021. Allah menetapkan kita yang akan berhadapan dengan pandemik ini. Maka semua semua ketetapan yang ditimpakan kepada kita, yang baik ataupun yang buruk, semuanya secara hakikat Allah yang tentukan. Jadi kita tak boleh nak menyalahkan, tak boleh nak menyalahkan mana-mana. Sebab orang yang beriman ni dia tahu bila sesuatu itu berlaku dia ada sebab musabab. Awal-awal tadi saya sebut ayat Allah Ta'ala, wa ma asabakum mim musibatin fabima kasabat aydikum. Apa sahaja yang menimpa kamu daripada musibah Allah Ta'ala, maka itu adalah disebabkan tangan-tangan manusia itu sendiri. Jadi setiap perkara yang berlaku itu dia ada sebab musabab. Dia ada kita kata ada puncanya itu, sebagai sunnatullah. Sebagai sunnatullah. Begitu juga kan benda-benda sains ni tuan-tuan, proses-proses sains semua adalah satu sunnatullah yang Allah ciptakan. Allah yang jadikan proses tu. Nak dapat pokok dia kena tanam daripada biji benih, kemudian tumbuh, kita siram. Itu semua adalah proses-proses yang Allah Ta'ala tentukan, ataupun istilahnya apa, sebagai sebab musabab untuk pokok itu hidup. Itu dinama sebagai sunnatullah. Jadi begitu juga segala perkara yang baik dan buruk ni dia ada sebab musababnya itu, tapi hakikatnya Allah yang tentukan. Tapi Allah tentukan kebanyakannya berdasarkan sebab musabab, dan Allah Ta'ala juga maha berkuasa untuk menjadikan sesuatu itu tanpa sebab musabab. Boleh, sebab Allah Ta'ala sangat berkuasa. Contohnya apa? Allah Ta'ala ciptakan Nabi Adam tanpa ibu dan bapa, tak ada sebab musabab. Allah Ta'ala kata kun fayakun. Boleh juga Allah Ta'ala ciptakan Nabi Isa AS tanpa ayah, tanpa ayah, terus Allah Ta'ala tiupkan roh ke dalam rahim ibunya Maryam, Maryam AS. Jadi Allah Ta'ala boleh jadikan sesuatu itu tanpa sebab musabab, tapi kebanyakannya dengan sebab musabab. Dan Allah Ta'ala juga boleh menjadikan sesuatu bertentangan dengan sebab musabab. Sebab Allah Ta'ala sangat berkuasa, dia mampu melakukan apa saja berdasarkan kehendaknya. Apa dia? Contoh, Allah Ta'ala jadikan sesuatu itu bertentangan dengan sebab musabab. Contoh, api sifatnya membakar. Kalau kita nak bakar sesuatu, campak dalam api, jadi api akan membakar. Jadi sebab terbakar ialah api. Tapi bila mana Nabi Allah Ibrahim AS dicampak oleh Raja Namrud laknatullah ini, Allah Ta'ala memerintahkan api itu yang asal sifatnya panas, dia jadi sejuk. Sejuk Nabi Ibrahim dalam api itu tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tak percaya, tuan-tuan cuba masuk dalam api. Rasa api itu panas ke sejuk. Tapi bila Allah perintahkan, jadi api ini dia taat kepada Allah Ta'ala, dia makhluk Allah Ta'ala. Jadi bertentangan dengan sebab api ni sepatutnya sifat dia membakar, tapi bila mana dicampak Nabi Ibrahim, dia tak terbakar, bahkan dia menjadi sejuk. Sebaliknya pula. Jadi Allah Ta'ala maha berkuasa. Cuma kebanyakan selalunya Allah Ta'ala secara ghalib Allah jadikan sesuatu itu dengan sebab musabab. Nak berjaya kena usaha, nak sihat dia kena makan ubat, nak selamat macam hari ni dia kena ada ikhtiar, vaksin contohnya, ataupun ubat-ubat lain lah yang kita usahakan, makanan sunnah ke apa saja. Maka itu bukan menjadi penyebab utama. Makan ubat bukan sebab kita sihat, bukan menyebabkan kita sihat. Yang menyihatkan kita ialah Allah Ta'ala. Ambil vaksin pun sama, bukan vaksin tu yang menyelamatkan kita, tapi Allah. Ada orang yang ambil vaksin, ada orang yang ambil ubat tapi tetap meninggal, tetap mati. Sebab apa? Ajal dah sampai. Tak boleh nak salahkan mana-mana pihak, terutamanya berkaitan dengan ajal ni tuan-tuan. Kita usaha, kita ikhtiar, itu satu bab. Cuma bila Allah dah takdirkan, bila dah berlaku sesuatu, ketetapan Allah Ta'ala itu seperti mana yang Allah Ta'ala kehendaki, maka kita ni diuji oleh Allah Ta'ala. Orang yang beriman ini bila diuji dengan musibah, dia bersabar. Bila dia diberi nikmat, dia bersyukur kepada Allah Ta'ala. Dalam masa sama kita tak tinggalkan ikhtiar, usaha tetap. Dia dua benda yang berbeza tuan-tuan. Usaha itu dengan fizikal kita, wajib kita berusaha mencari ikhtiar untuk mendapatkan sesuatu itu, sebab itu menjadi sebab musabab. Itu juga adalah perintah Allah Ta'ala. Tapi dalam masa yang sama, hati kita ini wajib bertawakal, wajib kita menyerahkan segala urusan kita kepada Allah Ta'ala. Dan ketahuilah segala ikhtiar perbuatan kita secara hakikatnya tidak memberi bekas kepada kehendak Allah Ta'ala. Sebab Allah Ta'ala sangat berkuasa. Ikhtiar kita, ada orang usaha dapat, ada orang usaha tak dapat. Ada orang makan ubat sihat, ada orang makan ubat mati juga. Tapi usaha tu wajib. Usaha itu wajib. Cuma secara hakikat ketetapan sesuatu yang berlaku itu adalah kehendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita wajib redha
kita bersabar dan kita terima dengan hati yang terbuka, dan kita bersangka baik dengan Allah Ta'ala. Dan carilah hikmah-hikmah di sebalik setiap yang berlaku itu. Pasti ada hikmah. Bagi orang yang berfikir, dia akan mencari hikmah, maka dia akan mendapat kekuatan untuk menghadapi segala ujian Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, jadi yang keenam ini apa dia? Beriman dengan ketetapan qada dan qadar Allah Ta'ala. Dan Allah Ta'ala menyusun dan menentukan adanya dan berlakunya benda yang baik dan benda yang buruk itu sebagai qada dan qadar Allah, sebagai takdir Allah Ta'ala. Bahasa mudahnya kita kata takdir lah. Jadi benda yang baik, benda yang buruk pun termasuk dalam ketetapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Tuhan yang azali. Sejak azali Allah dah tetapkan. Kita sakit ke, kita mati ke, kita sihat ke, kita dapat nikmat ke, sejak azali Allah Ta'ala dah tetapkan. Yang menjadi rukun iman yang terakhir. Jadi orang yang beriman dengan qada dan qadar Allah Ta'ala ini, insya-Allah dia akan dapat kekuatan dalaman jiwanya untuk menghadapi setiap ujian dalam kehidupan ini, sama ada yang baik ataupun yang tidak. Sebab apa? Dia yakin semua ini sebagai ujian daripada Allah Ta'ala yang Allah dah tetapkan, dan di sebalik apa yang Allah tetapkan tu dia ada hikmah-hikmahnya. Seperti mana kata pepatah, apa nama ni, pepatah Inggeris, terjemahan dia, payung itu tidak mampu untuk menghentikan hujan, tetapi dengan payung kita mampu berjalan di bawah hujan. Maksudnya apa tuan-tuan? Jadi kita kena ada kekuatan jiwa. Dengan kekuatan jiwa kita ini kita tak mampu untuk menghentikan ujian Allah Ta'ala. Tak mampu nak menghentikan masalah-masalah kita, macam pandemik tak boleh, tapi dengan kekuatan jiwa kita, keimanan kita ni, kita mampu menerima, berhadapan dengan mengurangkan stres. Sebab hari ni orang yang tidak beriman, bila dia uji, dia stres, dah hari ni dia banyak bunuh diri. Kita tak pelik, ramai orang bukan Islam dia bunuh diri sebab mereka tak mampu berhadapan dengan ujian Allah Ta'ala dalam dunia ni. Itu belum akhirat lagi tuan-tuan. Kat dunia ni mereka dah tak mampu, lalu mereka bunuh diri dengan sangkaan mereka bunuh diri ni selesai masalah. Tapi sebenarnya tidak. Orang beriman lagilah tak boleh nak buat macam ni. Tak selesai masalah dengan bunuh diri, bahkan dia menambahkan lagi masalah di akhirat nanti. Jadi cara ni bagaimana? Kita kena kuatkan jiwa kita, kuatkan dalaman kita. Jadi antaranya lah beriman dengan qada dan qadar Allah Ta'ala. Kena faham, ini kena mengaji akidah tuan-tuan. Fahami apa yang dimaksudkan dengan beriman kepada qada dan qadar Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita ada kekuatan dalaman dalam menghadapi setiap ujian. Sebab hidup ni memang sentiasa diuji. Tak ada orang yang tak ada masalah tuan-tuan. Semua orang ada masalah, tapi pokok pangkalnya bagaimana kita menghadapi masalah. Kita perlukan kepada kekuatan dalaman itu, insya-Allah. Jadi sekadar itu dulu tuan-tuan, insya-Allah apa yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang lemah dan kurang itu dinisbahkan kepada saya mohon ampun kepada Allah Ta'ala, dan mohon maaf kepada tuan-tuan dan puan-puan. Aku liqauli hadza, astaghfirullahalazim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.